Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk kelas hari ini kita akan sambung pelajaran kita iaitu dalam soalan selesaikan masalah. Soalan yang pertama, sempena kempen anti dadah, 9 buah syarikat masing-masing menyumbangkan 12,580 keping poster kepada beberapa daerah. Kira jumlah poster yang disumbangkan oleh semua syarikat itu. Okey, jadi maklumat yang diberi ialah ada 9 buah syarikat masing-masing. Bermaksud, satu syarikat menyumbangkan 12,580 keping poster dan dia nak jumlah kesemua poster yang disumbangkan oleh semua syarikat. Bermaksud, operasi yang terlibat adalah operasi darab. Okey, satu syarikat menyumbangkan 12,580 keping. Kalau 9 syarikat, berapa? Jadi untuk cari jumlahnya, kita boleh dah darab. Okey, jadi ini maklumat penting yang boleh didapati daripada soalan. Ada 9 buah syarikat, setiap syarikat sumbangkan sebanyak 12,580 keping poster. Okey, jadi bermaksud satu syarikat sumbang 12,580. Jadi kalau 9 buah syarikat, berapa? Dia nak jumlah berapa keping poster tu yang disumbangkan. Okey, jadi ayat matematik kita ialah 12,580 darab 9. Okey, jadi ini ayat matematik kita. Bila kita dah dapat keluarkan ayat matematik, jadi kita boleh selesaikan. Jadi kita buat bentuk lazim. 12,580 darab 9. Okey, jadi darabkan macam biasa. 9 darab 0, 0. 9 darab 8, 72. 2 di bawah, 7 di atas. Okey. 2 di bawah, 7 di atas, 72. 9 darab 5, awak akan dapat 45. 45 tambah 7, awak akan dapat 52. Jadi 2 di bawah, 5 di atas. Okey? Jadi 9 darab 2, awak akan dapat 18. 18 tambah 5, awak akan dapat 23. Jadi 3 di bawah, 2 di atas. 9 darab 1, 9. 9 tambah 2, 11. Okey? Bermaksud jumlah poster yang telah disumbangkan oleh kesemua syarikat ialah sebanyak 113,220 keping. Soalan seterusnya. Kilang P mengeluarkan 15,045 buah beg. Kilang Q pula mengeluarkan 3 kali bilangan beg kilang P. Manakala kilang R mengeluarkan 5 kali bilangan beg kilang Q. Berapakah bilangan beg yang dikeluarkan oleh kilang R? Okey, dia nak kilang R. Jadi dari soalan ni kita keluarkan dulu maklumat penting. Boleh juga kita buat dalam bentuk jadual. Okey, jadi ini adalah maklumat yang boleh didapati daripada soalan yang cikgu dah ubah menjadi dalam bentuk jadual. Okey, kilang P bilangan begnya ialah 15,045. Dia cakap, soalan tu cakap Q pula adalah 3 kali daripada P. Bermaksud 3 kali 15,045. R pula 5 kali daripada Q. Sekarang ni kita tak tahu Q ni berapa. Jadi kita tulis dulu 5 darab Q. Dan soalan nak cari jumlah bilangan beg bagi kilang R. Bermaksud kita kena selesaikan dahulu nilai Q. Barulah kita boleh dapat nilai R. Okey? Jadi kita selesaikan dulu Q. Cari dulu nilai Q. Okey, 3 darab 15,045. Bila nak mendarab, pastikan nombor yang besar berada di atas. Supaya lebih mudah. 15,045 darab 3. Okey, jadi kita darabkan. 5 darab 3, 15. 1 naik atas. Okey, 5 di bawah, 1 di atas. 3 darab 4, 12. 12 tambah 1, 13. Jadi 3 di bawah, 1 di atas. Okey, 3 darab 0, 0. 0 tambah 1, 1. 3 darab 5, 15. 5 di bawah, 1 di atas. 3 darab 1, 3. Tambah 1, 4. Okey, jadi bilangan Q, kilang Q adalah 45,135. Sekarang, kita cari pula nilai R. Bermaksud, Q ni kita dah boleh ubah dah. Jadi, 45,135.
Bila dah macam ni, barulah kita boleh cari bilangan beg bagi kilang R. Okey. Jadi 5 darab 45,135. Pastikan nilai yang besar berada di atas. Jadi 45,135 darabkan dengan 5. Okey. Jadi 5 darab 5, 25. 2 berada di atas. Okey, 2 di atas. 5 di bawah. 5 darab 3, 15. 15 tambah 2, 17. Jadi 7 kat bawah, 1 di atas. 5 darab 1, 5. 5 tambah 1, 6. 5 darab 5, 25. 5 di bawah, 2 di atas. Okey, jadi 5 darab 4, 20. 20 tambah 2, 22. Okey, jadi jawapan kita ialah kilang R mengeluarkan sebanyak 225,675 beg. Okey, kita nak masuk pula anu dalam pendaraban. Anu ni apa? Anu ni ialah jumlah ataupun nilai yang tidak diketahui. Okey, contoh soalan yang pertama, 4 darab anu sama dengan 280. Okey, maksudnya sekarang kita kena cari nilai tiga segi ni. Okey, nilai anu. Anu ni ialah bilangan yang tak diketahui. Okey, jadi langkah yang pertama, kita mesti biarkan anu ini berada di rumahnya sendiri. Anu ni berada dalam rumah dia sendiri. Dia ni jenis tak nak kongsi dengan orang lain. Maksudnya kita kena pindahkan nilai yang lain ke rumah sebelah. Kat sini kita kena pindahkan nilai 4 ni ke rumah sebelah. Okey, tinggalkan nilai anu ni di rumah dia sendiri. Sorang-sorang je, dia tak nak kongsi. Okey, jadi kita salin semula anu. Okey, sama dengan 280. Okey, kat sini operasi apa? Dah darab. Bermakna bila kita pindah ke rumah sebelah, akan jadi operasi bahagi. Jadi 280 bahagi 4. Okey, bila kita dah dapat ayat matematik yang macam ni, bermaksud kita dah boleh selesaikan. Jadi buat bentuk lazim, 280 bahagi 4. Okey, jadi awak akan dapat 7,28. Tolak. Okey, jadi baki kosong. Turun kosong. Kosong ke atas. Jadi baki kosong. Okey, bermakna anu ini bersamaan dengan 70. Okey, ini jawapan kita. Okey, kita tengok pula contoh soalan seterusnya. Soalan ini berbentuk macam selesaikan masalah. Okey? Okey, sebanyak 85 pasukan mengambil bahagian dalam perarakan Hari Kebangsaan. Setiap pasukan mempunyai bilangan peserta yang sama banyak. Jumlah peserta dalam perarakan itu ialah 4,250 orang. Kenal pasti anu dan cari nilainya. Okey, maksudnya sekarang dia dah bagi 85 pasukan. Kemudian, setiap pasukan pesertanya adalah sama banyak. Bermaksud 85 pasukan tu jumlah pesertanya adalah sebanyak 4,250 orang. Jadi sekarang ni nilai anu ataupun nilai yang kita perlu cari adalah bilangan peserta bagi setiap pasukan. Dalam satu pasukan tu ada berapa orang? Dia nak cari nilai tu. Okey, jadi ini adalah maklumat penting daripada soalan. Okey, dia dah cakap ada 85 pasukan dan jumlah kesemua peserta dalam 85 pasukan ni adalah sebanyak 4,250 orang. Okey, sekarang dia dah bagi tahu juga bilangan peserta adalah sama banyak bagi setiap pasukan. Maksudnya, satu pasukan pesertanya sama banyak dengan pasukan yang lain. Cumanya sekarang ni kita tak tahu berapakah bilangan peserta dalam satu pasukan. Dalam satu pasukan tu. Maksudnya, bilangan peserta ni adalah anu. Adalah nilai yang kita tak ketahui. Jadi sekarang ni kita keluarkan ayat matematik. Jadi 85 kita darabkan dengan, kita tak tahu berapa nilai anu tu, jadi kita anggap sebagai P. Okey, sama dengan 4,250. Okey, jadi ayat matematik kita 85 darab anu ataupun kita gantikan sebagai P sama dengan 4,250. Okey, jadi sekarang ni tugas kita nak cari nilai anu ataupun nilai P. Okey, macam tadi juga, kena pastikan nilai anu ini berada dalam rumah dia seorang. Kita tak nak dia ada orang lain.
tak nak ada nilai lain dalam rumah dia. Bermaksud yang ini, nilai ini kita kena pindahkan ke rumah sebelah. Okey? Jadi, P, salin semula, P sama dengan 4,250. Okey, kat sini darabkan. Bila pindah akan bertukar menjadi bahagi. Bahagi 85. Okey? Jadi, kita bahagikan 4,250 bahagikan dengan 85. Okey? Awak akan dapat 5,425 tolak dan tak akan dapat kosong. Turunkan sifar. Bermakna ini pun sifar. Jadi, tolak. Okey. Kemudian, maksudnya P sama dengan 50 orang. Bermaksud, bilangan peserta dalam setiap pasukan adalah sebanyak 50 orang. Jadi, bagi soalan yang memerlukan kita mencari nilai anu ataupun nilai yang kita tidak ketahui, pastikan nilai anu tersebut berada dalam rumahnya sendiri. Tak ada kongsi-kongsi dengan orang lain. Okay? Jadi, yang ada nilai lain yang ada dalam rumah nilai anu tadi ni, kita kena pindahkan ke rumah sebelah. Kena ingat, bila pindah, operasi akan bertukar. Okey? Kalau kat sini tambah, pindah akan jadi tolak. Kalau kat sini darab, bila pindah akan jadi bahagi. Okey, cukup setakat itu sahaja kelas kita pada hari ini. InsyaAllah, kita akan bertemu lagi pada kelas yang akan datang. Sekian, terima kasih. Bye!